Okey geng, akhirnya duka cita dimaklumkan, kereta saya juga mengalami masalah steering, berbunyi duk duk dan banyak bunyi macam berselirat lah. Dengar lah. So after 1 year guna, so dia datang. So tu Honda, tolonglah masalah ni memang ramai gila owner city dah kena. Hampir kata semua kena lah. Apa punya Honda solution kita tak pasti lah. Ada yang buat jadi balik. Macam mana ni Honda, macam mana. So aku akan hantar service center lah. Cak ayam punya. Hai.